Not good. Why? Thank you. I'm so angry. What? Angry? Okay. Your partner add. Money welcome. Your partner add. Dia suruh add. Ya, dah. Ya. Untuk that. Macam mana cakapnya atas? You, Sonia tu ikut sincah me. You ikut dia. Thank you, Shul. You partner add. Four people play match. You language English? Yes. Yes, sir. You partner add. Four people play match. I don't have partner. Where are you from? Karim. Hey Karim. Hey, Azhar. Yaar ye urdu bol sakte hai, janboojh ke mujhe pagal bana rahe ho. Yalla yalla jaldi karo, kon khel rahe ho, yalla. Le ji aku do. Acha suno punishment mein kya na? Meri kiske saath hai? Wo Sara ke saath hai. Ya Sania ke? Mera. Hai punishment mein, yahan punishment mein. Ya jelah tengah lawan tak lawan. Dia yang ibat. Tak tahu dia ni semangat. Mana dia? Alah, tu nak teng tak aku buat sayang. Sayang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ibu tok ni. Tok. Eh tengok ayah. Seksi pula. Mamak pun dah lupa dah. Maaf ya nak ya. Selamat. Tak apa. Apa makanannya nak? Mak, tak apa nak sayang. Ada lah, Tok. Ada. Ada. Ni kita lepak dengan 2,000 orang ni, Tok. Ramai. Kalau Tok buat kuih nak, jadi tak? Tak. Kat sini semua lelaki dengan family dia. Hilang. Eh, iya ke? Bawang tidur lah. Risa pula saya. Hilang. Biola. Tak, sebab saya tak faham lah. Semua tiga-tiga tu... Tiga-tiga tu orang Pakistan. Itu ayah dia bagi. Mana ayah dia? Biarlah hilang pun. Oh, ya, ayah dia. Yang ni ni bibi tolong jaga. Yang ni bibi. Apa katanya nak? Pakcik ni dosa, Tok. Ha? Ya. Tok ni artis tau, Tok. Tok duduk belakang bapak. Tok, dia bantu diri tau, Tok. Allah, baru sebelah. Ni sayang, Tok. Alah. Tok Aziz. Kalau Tok kuat, Tok boleh gamai. Masuk jodoh orang Pakistan, ya, Mila. Tahu sayang. Dia tahu tu. Dia tahu hati Tok. Tok jadi sayang, ni kenapa sayang? Tak, kita jiran. Berapa bulan nak? Jiran. Lapan. Eh, bukan untuk saya. Untuk Bazil. Selamat. Lain-lain ya. Boleh nak ambil sini saja. InsyaAllah lah malam ke. Tengok awan nak. Zahira kalau fikir cepat tak hilang pun kalau fikir dia hilang. Tak apa korang. Hilang pun hilang ke lho. Geram lah tu. Kenapa kau hilang lah? Ayahnya. Kenapa kau hilang? Dia betul je. Permatuk. Dia orang kalau datang rumah tu bawa anak pakai baju tebal-tebal. Insyaallah tu. Dia tahu mesti tu pukul dia. Insyaallah tu. Tok Bazir macam jauh. Muhasam kau orang. Timang-timang dah tak kuat. Tok, tak sekira dia orang tu. Tok, tak sekira dia orang. Cakap kau orang dulu ni tu. Cakap jangan jaga akhlak, jaga adab, jaga dia orang tu. Ni. Ni dia orang semua tengah tengok. Cakap dia orang, jaga akhlak, jaga adab. Macam ni. Bagi nasihat sikit. Bagi nasihat tu. Oh. Jaga akhlak, jaga adab tu topik dia tu. Kalian jaga cucu tu baik-baik. Jaga. Jaga cucu tu. Belum ada anak. Belum. Ha, jadi belum ada anak. Jadi dia ni belum ada anak sebab dia ni tak siapa nak. Belum. Inilah ada anak ya. Ini anak. Kalian belajar ke dia. Macam mana orang ada anak.
Malam korang tidur. Time nak makan kadang-kadang kena tangguh. Tengah nak makan anak tu. Tahu. Ha. Ya ni, ini lah. Bazil lari. Dia lari. Tak tahu dia. Tak tahu dia. Bazil lari. Tak ada kuih-kuih nak. Tengok buat perempuan lepas rindu kat. Baru habis ke kuih-kuih ke? Ayah-ayah tu. Macam dia jauh-jauh dengan tu tahu tu kok tahu. Halo sayang. Makan apa? Amin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Habibullah. Ajis ada lah. Ajis. Dia nak ajak untuk main. Allah. Okay, salam. Nek, ramai yang kena salam, Nek. Ha? Ramai yang... Tok. Dia kat Nek je macam sini. Tok, ramai yang kirim salam. Kat Tok. Alhamdulillah. Berapa orang, Nak? Sangat. 2,300. Tok tengah baca doa. Untuk baca doa. Assalamualaikum. Salam. Tok sambut. Salam kasih sayang. Sayang. Mama, tengok orang ada anak. Cukup, bang. Anak mana tu? Ha? Dari mana? Saya orang Pakistan ke? Saya Bangla Mari, bang. Bangla Mari. Bulan nak. Tengok abang. Melaka. Melaka. Oh. Apa yang nak? Yang siapa tu? Ha? Siapa nama dia? Aminah. Ajis. Ajis. Laki perempuan. Ajis. Ajis. Rambut dia tak ada. Ni. Betul Haji sini. Boleh. Tunggu mai. Betullah. Ayam tu. Dah makan, bang? Oi, first time pun salam dengan abang ni. Macam tu je kau ban Haji Zman eh. Sama tu. Macam tu je Man eh. Macam mana benda tu boleh ada lah rumah dia. Tengah-tengah. Tak, kau tengok rambut dia jelah. Kalau belajar pun bagus. Di. Kan Di? Kau mah Bazil. Oh ya. Tak syuting ni. Tak. Tak. Tapi aku ada kerja lain lah. Macam mana nak tengok tu? Oh, live dengan artis tu. Oh, abang ni artis ke? Tak. Ramai tu komen kat aku. Abang ni artis. Abang ni artis live dengan artis ni. Astagfirullahaladzim. Mana tak hati kau lah. Artis man. Kau penyanyi kot. Kanda. Ini Tok pun dah rindu dengan anggap kat rumah. Pagi-pagi tadi kat telefon. Tok ni yang gila dengan Baim. Masa Baim tu orang panggil kau Baim? Tak balik. Nama watak. Nama watak. Nama lah dengan Baim. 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 Kalau Baim berani, kita fight lah Baim. Alah. Kalau Baim berani, Baim boleh fight. Tekan. Aku tak kisah, Man. Kalau Baim kalah, Baim kena buat comel-comel. Macam Baim kena cakap sweet-sweet. Macam, saya sayang korang semua. Betul macam sweet-sweet lah, Baim. Dia cini, Man. Kalau tak mampu bersorak ketika kalah, jangan bersorak ketika menang. Jangan tiru ayat Ustaz Zul. Video call. Kalau tak mampu bersorak ketika kalah, jangan mampu, jangan bersorak ketika menang. Ini seronoknya. Kalau kau kalah, kau buat macam comel-comel. Macam cute-cute. Aku tak ada punishment-punishment ni. Aku bukan jadi punishment. InsyaAllah. Dia tekan tu. Aku rasa dia dah standby. Dia dah standby-standby ni. Tak ada. Kalau mana aku ada lagi dua nombor duki dekat Izaidi 2K. Kalau Syahir dengar ayat tu dia koyak tu. Kerana surat kampung Tergadai dia pancing tu. Siapa pancing? Tangan tu dah saya okey. Sebab tu saya cakap kalau tak mampu bersorak ketika kalah, jangan bersorak ketika menang. Tengok orang cakap. Ni bola ke? Tengok ni. Zaman pancing dia, pancing apa tu? Mamat tak beri. Kau pancing apa, Man? Aku lah pancing apa? Pancing apa? Mana sayang kau? Pancing. Mana dia? Lailah. Dia tahu orang akan kalahkan kamu. Ya, habis. Tak nak. Aku tak nak. Buatlah macam mana pun. Tak nak punishment. Okey, kalau kalah, kau kena buat... Tak nak. Kat rumah tu.
Alah sayang ni gitu. Buat tak buat gini. Cak gitu. Cepatlah tadi. Menang ke kalah kau yang buat aku tak nak buat. Malam nangis. Mana boleh. Kenapa? Tak nak. Ingat mak tok ke? Tak. Mana boleh. Kacau. Tak boleh pula. Budak dah pandai cakap. Tak ada Aziz, Aziz. Biar Aziz kena. Kalau kalah Aziz kena punishment. Ya. Ha? Kalah Aziz yang kena. Aziz kena buat. Kalau menang Aziz baru kena. Ha, kalau menang Aziz kena, kalau kalah kau kena. Apa yang kalah? Tak tanya, tapi dah 2,000 lah kan. Apa? Mana nak pergi 2,000 kan? Tak. Yang tengok ni tak menjamin man. Bukan, bukan maksudnya view kau, maksudnya 2,000 tadi. Give tu nak kena bagi. Gitu. Bagi kat siapa? Bulan nak main kau. Nak komplikkan tadi dulu. Oh ya ke? Asal dia makin memakin banyak ah, tak faham. Sebab awal tadi kau punya dah kau dah orang bagi tu bagi ni aku pula cerita-cerita dia berlawan. So jadi benda tu kan jadi tinggi lah. Malang kau banyak sangat tu. Banyak. Saja disuruh buat kerja. Abang ni steward Air Asia ke? Tok tepuk dia tu. Saya asal saya buat Izzaki lah. Dulu steward lah. Mak bersiap. Tapi dia kejap je. Dia kau steward kejap je dia? Kejap. Kejap ke? Saya dulu saya sampai co-pilot je. Saya lepas tu saya tu stop. Stop kerja lah. Masa PKP saya berhenti kerja. Pilot. Berhenti kerja? Ya. Yeah. Pilot. Kau ambil kelas ni lah pilot lah. Kan dulu pilot. Oh ya. Yeah. Ha, dia biasa autopilot lah. Autopilot. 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 Korang tak faham. Korang tak faham. Eh, Ila, thank you. Hey guys, tolong guys. Dah, thank you. Guys. Tolonglah Daman, tolonglah Daman. Nur Laila. Oh, Nur Laila. Okay. Ibu Adam. Sejak itu kamu. Norma Ghazali, she's gone. Nabila, terima kasih. Kecil je. Pilot ke toilet? Toilet. Aku rasa macam dan maghrib kau apa? 7.20 lebih, 7.6. Okay, sebelum maghrib kita end lah. Bukan aku. Bukan kau, aku lah. Bukan nak end lah, sebelum maghrib. Sebab aku live kejap ni. Bye Farah Farisha. Daman bukan buaya ke? Man, ada orang cakap kau buaya, man. Nak menang ke nak kalah? Dia atas rezeki lah. Siapa cakap aku buaya? Sekejap aku scroll balik. Cik Nurul, Daman bukan buaya ke? Cik Nurul ni kena cek balik tau. Terima kasih. I'm the king of the world. Terima kasih. Jangan cakap macam tu. Tak baik tau cakap saya buaya. Saya banyak anak-anak buaya lagi tau. Saya lihat anak buaya ni lipas awak. Ikut khas. Malam ni live dah tak tahulah kalau sempat. Cuma sebut nama saya Nur. Nur Inshira. Betul ke? Oh, kita pun ada awan. Kita ada awan. Thank you. Awan Nano kita ada tau. Thank you Has. Maksudnya booster tu tak payah keluarkan guys. Pembardir saja. Siapa punya booster tu? Kau? Kau punya ke? Kau, tu kau punya. Ai. Keluar kat belakang kau. Daman bila nak beli JB. Nanti saya beli JB. Thank you. Kak Alia. Terima kasih. Nur, terima kasih. Thank you. Ika, thank you. Aisyah, terima kasih. Ini dah ke dinding dah ni. Akak, saya semua dah ke dinding tau kakak. Akak semua tak baik tau. Ke dinding kan saya. Asal win aku banyak sangat ni? 13? Bila masa punya win ni? Jangan lah buat tanya. Okay, kau kalah kau nyanyi. Nyanyi ada satu lagu Nasib. Aku kalah. Hah? Aku kalah. Aku rasa aku lawan tadi seorang je. Ke yang sebelum-sebelum ni punya, Man? Ni sebelum-sebelum ni punya lah. Sebelum-sebelum ni punya. Tapi lama sangat tu. Selang berapa hari dah tu. Punishment apa nak bagi dia buat? Okay, korang fikirkan. Saya tak tahu. Nice lawak. Jan, korang. Tak. Ke dinding ni. Malam lah insyaAllah. Malam insyaAllah. Ke dinding ni. Apa? Okay, kau menang. Kau kena nyanyi ni.
baca ni man, Al-Baqarah ayat first tu, ayat pertama tu yang selepas Al-Fatihah tu. Amin dah. Yang full tu lah satu page tu sebelah surah Al-Fatihah tu. Al-Baqarah lah tu. Alif Lam Mim. Yalah, patut apa? Dia ada bahawa kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Okey. Aku tak faham sangat yang tu. Al-Nabi la yu'minu nabi ghairil. Bismillah mana? Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Alif Lam Mim. Zalikal ladzi aku dah lupa. Bila tarannum ni lupa. Bila tarannum ni dia lupa ni. Okey. Zalikal ladzi zalikal kitabul la raib. Ah, zalikal kitabul la. Aku rasa aku lupa ni. Ah, zalikal ladzi. Macam dah lama tak baca surah ni. Kau banyak baca surah lain tu man. Oh, aku banyak biasa yang Al-Baqarah yang belakang sekali. Yang juzuk ke ujung-ujung kan? Ha. Sebab aku hafal Al-Baqarah. Sampai habis. Depan ni tak hafal. Sorry Daman, tergelak pula di ajuk. Ha? Okay, Man. Cepat Man. Kau punya punishment tu je. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal ladzi kita. Aku tengoklah aku adu bongok. Aku sebab benda ni. Ya. Tapi bacalah ikut itu dulu. Aku nak kena ingat. Alif Lam Mim. Zalikal ladzi kita. Zalikal kita. Ha, zalikal kita. Asal aku dah terlupa ayat ni. Baca je lah kat Al-Quran tu musibat. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudallil muttaqin. InsyaAllah. InsyaAllah. Sama lagi. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Panjang. Tawa mimma razaqnahum yunfiqun. Masya Allah. Masya Allah. Walladzina yu'minuna bima anzila ilai anzila ilaika wa ma anzila min qablik wa bil akhirati hum yumkinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu akbar. Oh, amin. Oh, tak ada amin dulu. Hah? Amin dulu. Terus Allahu akbar. Allahu akbar nak sujud. Oh, yalah betul lah. Al-Fatihah dulu buat doa amin kan. Oh, nak sujud. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal ham. Wah, macam ni apa kau? Jom di. Kalau ada rezeki tahun ni kita pergi ni. Aku kalau tak pergi dah itu kan, ustaz. Aku itu ustaz tu dah roger dah. Tapi itulah. Tak ada rezeki dia ni. Itulah, tak sempat tu. Di mana? Sebelum puasa. Jom tahun. Hmm? Jom tahun. Apa apa apa? Jom tahun. Ujung tahun, insyaAllah. Kau plan dengan pergi dengan siapa? Dengan bini lah? Aku plan pergi ni dengan, kalau kahwin, aku mah nak kahwin, nak bawa bini lah. Kalau kahwin lah? Haa, kalau kahwin. Maksudnya tak berjumpa gini. Macam mana nak kahwin? Banyak pancing tu. Ha? Afliza, Hafzal. Rina, kenapa awak ketawa ni? Rina ni? Banyak pancing tau.